lagu Cina je, bang. Memang lagu Cina lah, Jim. Sekarang kan tahun baru Cina. Takkan dia main lagu Korea. So, kau banyak ampau kan lepas ni? Tak banyak kot. Sebab Dato' kan, Jim. Kau rasa player tengah buat apa kan? Tidur lah, Jim. Tengah pagi, lagi hujan. Memang then amok tak jawab semua. Memang lambat lah kita. Memang kena kan ni? Memang kena lah semua kena orang. Kan. Tadi ada call Amos kan, dia tak jawab ni. Semua confirm tak bangun lagi. Semua scam je, Amos pun scam tak jawab. Saya ni weng, mesti dah siap awal. Jom kita buat TikTok. Jom. Sepacai. Hei, kau sepacai, kau sepacai. Kau sepacai. Nampau. Hello. Ni hao, I'm saying I would like to say Gongxi Fa Cai and a Happy New Year. Hi guys, nama saya QB, saya daripada Tinggi Fam. Saya ingin mengucapkan selamat menyambut Tahun Baru Cina untuk semua. Enjoy your raya. Hai, picture ni semua ya. Gongxi Fa Cai. Gongxi Fa Cai. Once again. Hi.